Halo adik-adik, selamat kembali di channel ID205 dan di sini kita sambung lagi bermain Alien versus Predator adik. Yeah. Kali ini kita akan jadi pemburu adik, seorang predator. Walaupun dia masih young blood, masih berdarah muda, tapi dia akan menjadi seorang elite sebab dia sekarang telah menjumpai topeng yang purba. Topeng itu mampu mengesan darah alien. Dan topeng itu digunakan untuk young blood untuk menjadi para elite. Okay, kita keluar daripada tempat tempat sebelum ni yang Marine pernah masuk. Rupanya adik, Marine masuk situ dulu baru Predator. Itu saya diterangkan kat tempat Marine lah. Okay. Oh, enjoy adik. Oh no. Oh, kesian. Ada adik. Nampak ada adik. Pekerja Weyland pun dibunuh oleh android Weyland sendiri sebab mereka tak dengaran, jadi dibunuh lah. Oh, ni tadi senjata baru. Okey, cuba ni. Oh, tombak betul lah. Okey, rupanya dia beberapa orang, kita pun jadi ahli munan. Okey, ni untuk kesan alien. Tak guna kita. Mati kau. Android ni kena bunuh. Tunggu Android pun. Predator pun terkejut manusia dah maju. Sampai makhluk seperti Android ni pun dia boleh cipta. Ada Predator tak pernah cipta Android. Okey, tempat heal. Tak, ni apa. Okey, lompat. Aduh, jatuh lagi nak. Android pun nak kepala pada tu robot. Tapi robot tu macam tulang lah dedek. Macam boleh hidup. Macam tu lah. Ada beberapa mayat yang kena bunuh dengan Android. Kita cuba tombak kita. Oh, termati ada dik. Mantap. Tombak kita kalau kena terus mati. Okey, panjat sini. Dekat sini. Tadi nampak dia orang atas ni. Mungkin boleh baling. Kalau guna plasma gun kan, tak meletup badan dia. Tak tahu kenapa tapi tak meletup. Tombak baru dia mati. Aduh, miss lagi. Okay, kejap, come on. Are you kidding me? Dia bergerak adik. Kali ni bergerak anda. Kita tombak si biji. Seorang bawah ni. Kita guna ni pula. Blimbing. Kita dah orang. Wow, miss. Okey, kaki terpotong. Ini badan ni pula tadi. Baik.
Okey. Tombak tu bukannya. Oh, kat bawah. Wait. Okay. Aduh, mati. No! Saya lupa tengok nyawa. Ni kau cari Aileen. Kalau Aileen nyawa sikit dia dah nyawa sikit. Okay, kita mana ni? Salah. Jadi itu dia. Wow. Kita jalan seselur. Kita baring kat diri dia. Oh, kena. Mantap. Cepat. Kena. Lagi. Gila tadi. Goblok ni ambil masa lama. Mampus kalau kita potong. Kena lagi. 3 kali Beyblade ni baru mati. Bapak lah lama gila bunuh sendok ni. Yoi, tenaga. Dek. Datang ratu tak tembak jauh dek. Gila sumpah kebal man. 2 kali tombak lagi overpower. Tombak dia berpaut. Cuma tombak ialah serangan tu first lambat. Lepas tu damage dia tinggi lah. Tapi attack speed dia lambat lah. Tak masalah apa tombak. Lagi tak ada. Okay, dah kosong atas ni. Mantap. Allah. Asal ni tak masuk. Saya jalan ke bos. Ni tak boleh ambil tungku lah. Macam alien kan dia boleh bunuh orang yang mati kan. Macam pakai kepala otak dia, si orang tu kan. Yang kalau manusia tak boleh ke? Dia makan otak dia ke apa. Okay. Port satu dah habis. Electric. Kita masuk situ. And then dia meninggal. Okay, ambil darah. Tu scan kat situ. Tapi sebelum tu kita check dulu. Kenapa? Ada electric, mantap. Kita ambil generator dia. Nice. Sekarang kita ni. Okay. Pintu sudah terbuka. Warning. Unauthorized access detected in pod 1. Monorail system activated. Monorail. Tu dah monorail kita. No. Oh, sangkut. Tak guna benda-benda sangkut. Ada banyak orang. Hai. Nice. Okay, tapi ni juga ada dik yang tu buat damage.
Nice. Wow. Wah, sumpah miss. Oke nih. Oke, lagi. Oh, jatuh dong kita juga. No, mati. Ah. You kidding me? Kita dia pilih terbanyak tu mati kali. Dia tadi miss. Empat. Pasang ni. Mati. Miss. Lagi sikit ke. Mana tombak. Ish, dah sikit. Dah berkecai semua. Saya malas ada ni nak main stealthy lawan Android ni. Sebab dia ada pengesan nampak badak entah dia kesan pula. Tapi tadi saya kesan dia ada macam tahu yang kalau kita main rookie tu kan. Nah, dia boleh kesan pergerakan manusia yang saya macam tu lah. Jadi dia ni boleh bunuh predator macam kita bunuh si predator tu yang kita boleh kesan pergerakan dia. So tengok mana laser dia datang pun tembak macam tu. Tu agak menjengkelkan lah. Tu kalau tahu Android ni keras tau kepala kita kan. Dia tengok kita jadi rookie semalam, kita tembak kepala dia pecah hancur masih bergerak. Samalah dengan apa tu baru kita pakai senjat rifle nak tembak perut dia boleh mati. Shotgun apa lagi pakai sniper baru boleh mati. We've been studying your species for a very long time, my predecessors and I. You see, you're part of our family history. Yeah. Boleh buat macam tu. Wow. Itu baru. Secrets we must possess about your species. About the origins of those creatures. Oh, tomat kita boleh datang balik. Alah. Wow. I know we'll unlock them all in time. But it would be so much easier if we captured one of you. Mbaji. Allah, Mbaji dah. What I'm doing is silly. I want its organs functioning when it gets the operating team. Oh, dia tangkap kita. Okay. Okay, Sen. Tomat. Tak ada tenaga. Tak ada ni soal cokan. Oh, Ken ni kotak kita mati. Okay dah. It would seem that we continue to underestimate you. Do not allow it to access the lab. Okay. Ni alien, kalau alien saya dah panjat kan, sumpah. Ni sumpah kalau kita alien kita panjat kan. Wow, dari pengisian tu, dah ada radar tu, ada dek. Yang tu yang buatkan dia masih susah macam dijejak. Mampus, putus kepala dia dek. Masih hidup. Mampus. Okey, panjatan ni. Okey. Tak ada. Okey. Seram ni ada. Ada. Tai. Okey, dia duduk kat situ. Hai, nampak situ. Dek, ada cecah kuat dek. Ni.
Mati ya. Nah, itu. Dia punya pedang cantik pelik ya. Dua. Apa lagi tugas kita buat? Okey, masuk kan ni. Oh, ini kepala dia. Lari! Ada munan! Mike, sakit Mike! Lari Mike! Oh, tak sangka kat atas tu pun ada. Oh, tak ada tu lah. Okay, ambil tenaga dulu guys. Ha? Kenapa? Kejap. Okey, tu pasal lemon kat sini ada dik. Come on, ke sini. Saya nak ada kena lemon saya. Aduh. Okey. Macam mana dia ni? Boleh kita ambil balik ke? Ambil balik tenaga apa yang kita guna. What you seek is on the left. Okay. Okay, tu dia. Come on, keep going. Alah, bunuh je lah dia, membagi masa. Eh, buat anak nak bunuh saya ke tak? Mampus tu. Saya gaya. You must enter the lab facility. Alert! Unauthorized access to service elevator. Ventilation sensors detect potential xenomorph activity. Matriarch chamber compromised. Additional security required. From our first voyages of discovery to faster than light commerce. Oh, ini lah cerita dia yang dia nak cari planet baru untuk manusia. Penuh. Ada tu. Wah! Okay, they come right. No. Ada alien. Mampus. Ni sekarang kita nak pandang alien, kita nak pandang manusianya. Jadi susah lagi sekarang kita. Yeah.
mati. No. No, orang tu mati, kita last ke depan adik. Saya tengkuk orang tu, kita kena dapatkan trophy. Mampus. Patah. Yeah, keluar darah. Saya tak sedar, tinggal ada orang. Kita knock down. No. Ah, tai lah kau ini. Mau nak cakap dia. Mampus tu. Ambil lidah dalam tu. Yang selalu makan kepala orang kan. Tai. Lagi. Okay, apa lagi? Lagi. Sabut lagi. Ketuk muka dia. Oh, dia ramai. Patai itu ni. Alien banyak tu kat sini. Kenapa ada fatality santu yang buat nyawa kita sikit. Satu cepat out. Dapat. Semua sih cocok. Woi, projector ni nyarok gila lah. Okay, nak tanya. Buka ni. Oh, dek, kita punya yang kat tangan tu. Apa jam kita eh? Kan tu lah. Oh, stolen ni with badge kan tu lah. Man, orang kebal tu. Okay, dapat pun tukar dia. Masih. Okay, apa? Tengok kita dah penuh lah dia. Ah, mati tai. Aduh, kena bunuh yang askar-askar ni dulu lah, menjengkelkan tu. Tenaga kita pun tak ada dik, kalau yang kalian sedar. Mampus dulu. Mana askar tadi? Setelah ada banyak askar nanti muncul. Ah, tu dah. Tu alien, berurusan dengan tu. Okay. Jam kahen. Mampus daripada depan aku kasih. Okay, ada orang lagi kat situ. Sabar.
Tombak bagus lah. Dia kalau kena tombak je tak sedar. Taik lah. Yang anda dengan saya je. Wow. Lulus distance. Wow. Okay, kita ambil jalan belakang ni. Mati. Sedap. Trophy. Okay, masuk ke dalam sana. Oh, tempat Mark Aileen. Yang sebelum ni lah. Sebelum dia terlepas. Ya, sebelum dia terlepas dan bertelur ke tempat lain. Lepas tu kita apa, kita ambil kita tengok apa, kita jadi rookie bunuh Mark Aileen. Jadi bunuh Queen Aileen. Asal dia jap, kenapa dah mereka macam tak merah sepenuhnya? Mereka jadi halimunan. Haa, patutnya dia dah macam tu lah. Mampus lah tu. Haa, tu nampak dia jadi main. Haa, tu dia jadi nampak lah. Saya nak pergi bunuh dia. Ni first time tengok Android Aluminium. Haa, apa? Haa, dia jadi Aluminium. Lari, bos. Sakit, bos. Tapi dia tak ada half tu. Vision. Tai, adik si. Ada banyak. Go History of Honor. Oh, sakit banget. Nampak dia melawan. Gila lah. Lain daripada lain tu. Miss lagi. Taik lah. Mati lah. Kena kau lagi. Okay, sekarang aku nak bunuh yang tu. Eh, mana anda dapat skill tadi? Oh, alamai. Oh, suit dia ni lagi baru. Wah, ni kena belajar ni adik. Dia belajar macam ni jadi macam predator. Haa, patut predator tak nak manusia apa tu ambil apa, tak temu, tak nak apa, manusia jumpa mayat predator. Kalau tidak nanti mereka kaji, mereka buat suit macam predator. Haa, sungguh menarik adik. Jadi adik, video kali ni sampai sini saja adik. Kalau kalian suka video kali ni, kalau boleh tekan button like, subscribe, komen apa komen, share pada teman kalian untuk channel ni bangkit. See you guys tomorrow, bye bye. Dan kalau kalian buat semua tu sangat membantu saya. Terima kasih.